Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Hafizah Rahmat, Melaka TV. Tinggalan sejarah yang ada kaitan dengan Kerajaan Melayu Melaka yang terdapat di seluruh negeri ini mampu menjadi produk pelancongan sejarah Melaka Bandaraya Warisan Dunia, kata Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Muhammad Ali Rostam. Ketua Menteri berkata, kesan-kesan sejarah itu mampu membantu industri pelancongan negeri menambah produk-produk baru sekaligus dapat menambahkan bilangan kedatangan pelancong ke negeri ini. Kesan-kesan sejarah yang terdapat di Melaka Pindah umpamanya mampu menarik pelancongan luar ke daerah Alor Gajah, terutama di kampung Melaka Pindah. Gaya dapat disusun dan dilaksanakan dari segi strategi promosi, saya yakin kampung Melaka Pindah akan menjadi tumpuan pelancong yang mampu meningkatkan nilai ekonomi penduduk seperti perniagaan, homestay dan sebagainya. Pemilik rumah tradisional diharapkan dapat memelihara dan menjaga rumah mereka dengan baik dan ia juga mampu menjadi produk pelancongan yang menarik dan diminati oleh pelancong yang datang. Berdasarkan catatan sejarah, Kampung Melaka Pindah dipercayai telah wujud semenjak pemindahan pembesar-pembesar istana Kesultanan Melayu Melaka yang berundur dan bertahan daripada serangan tentera Portugis pada tahun 1511. Justeru ramai pembesar-pembesar istana dan pengikut-pengikutnya membuka penempatan di kampung ini yang diberi nama Kampung Melaka Pindah. Berita selanjutnya, 37 juta ringgit menjadi sasaran Pusat Zakat Melaka PZM bagi pungutan zakat pelbagai jenis di Melaka hingga tempoh yang berakhir pada 31 Disember ini. Timbalan Pengerusi PZM, Datuk Nawi Ahmad berkata, beliau yakin pihaknya berjaya memperoleh jumlah tersebut berdasarkan pungutan memberangsangkan pada tahun ini daripada syarikat-syarikat korporat dan individu yang bertanggungjawab melunaskan tanggungjawab masing-masing menunaikan zakat. Setakat 28 Disember 2011, PZM telah berjaya mengutip 35.2 juta di mana zakat pendapatan mencatatkan penyumbang paling tinggi tahun ini bernilai 15.4 juta.